masak kari ayam. Sempena program masak-masak keluarga 30 menu Ramadan. Okey. Cekkan dulu. Mana kita punya? Kita tak buka api. Okay. Lepas tu ambil bawang yang tadi tu. Bawang tadi. Tapi minyak boleh balas lah. Okay, di dalam ni ada bawang. Ada insert dah tadi. Okay. Ada bawang, ada kulit kayu manis, ada apa tu ni apa bunga. Bunga lawang. Bunga lawang ke muki? Bunga lawang. Bunga lawang, lepas tu ni buah belaga. Buah belaga. Ni ada? Belum lagi. Ni rempah. Ada. Rempah. Rempah ni, rempah ayam dah kami dah letak sekali dengan dia punya apa tu cili apa? Sabuk cili dengan apa tu perintah su. Pakailah apa punya nak pakai brand apa pun boleh. Ni nampak ni. Tunggu ni. Sikit lagi. Saya tak makan sangat ni. Yang nak makan benda ni, orang yang ambil gambar ni. Yang tengah ambil gambar ni nak makan. Dia kena tunggu kita dah apa? Dia garing lah. Sebab kalau tak garing, dia tak sedap. Yang kita dah ni dah. Halia? Halia dengan bawang putih. Dan ni dah boleh blender-blender, simpan dalam fridge je. Putih ais. Okay, tak banyak-banyak sangat, sikit je. Satu sudu pun dah cukup. Bawang, bawang, bawang. Bawang, bawang. Dalam, dalam. Ketum. Dua biji. Chicken machine. Bagi hancur. Masuk sekali. Masuk rempah. Dia bagi selur lah. Selur lah. Dah, dia ambil lah. Sementara dia nak tunggu sikit lagi nak pecah minyak, kita masuk cicip ubi sebab ubi ni susah nak lembut. Ya, belum mula puasa ni. Ambil satu lauk, ayam. Ayam, pecahkan masakan. Kari boleh, masak kicap boleh. Ayam goreng boleh, ayam masak merah boleh. Selagi ada apa jenis masakan. Lepas tu kalau udang, udang goreng boleh, udang masak pedas boleh, udang kari boleh, udang butter boleh, apa-apa je lah. Ni kalau campur-campur semua mesti dapat punya 30 untuk 30 hari puasa. Ha, itu je, dia punya panduan. Kalau dah kata udang, ada ayam, ada ikan, ada daging. Cukup lah tu. Kalau sehari ambil 6-7 masakan, selang-seli ikan jadual tu cukup 30. Mesti settle. Macam minyak. Masuk air. Banyak sikit ni? Betul. Sebelum masuk ayam, kita masukkan santan. Okey. Okey. Aizah tak ada, kita masuk sikit lagi. Baru kita masuk ayam. Buat ayam ni mana? Bak. Kita mana kan? Ini ke? Tak tahu. Ini nak tak luar. Okey, dah siap dah. Dah siap. Gulai ayam. Ni Penang mari punya.
goreng ayam siap dah. Okey, tu je lah resipi untuk kali ini. Yep. So thank you for watching.